Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu Malaysia lah. Jadi ni kita nak pergi Sabiket tu. Pagi tadi kita beli minyak, minyak itik. Ni kita nak tukar land dah lah. Kita nak tukar minyak itik. Kita nak Sabih. Okey, minyak itik saja. Sekali lah dengan filter sekali. Sebab hamba, kalau tak silap hamba, untuk kereta ni kita kena Sabih kalau boleh setiap 5,000 kilo perjalanan ni. Jalanan kita 5,000 kilo, maka kita boleh tukar. Sebabnya kalau tak silap lah, filter original Proton dia boleh bertahan selama tahu mana dia boleh bertahan selama 5,000 kilometer. Jadi bila sampai lebih daripada 5,000 kilometer, dia akan efek kepada benda lain lah. Walaupun minyak itik kita saat ni boleh pergi sampai 7,000-8,000 sampai 10,000, tetapi filter tu dia boleh bekerja hanya sampai 5,000 sahaja. Maka kita kena tukar lah. Tapi ni sebenarnya lebih dah ni, lebih dah, lebih kurang 5,000 lebih, dekat 6,000 ataupun 6,000 dah rasanya. Sebab kereta ni berjalan hari-hari, jadi kita nak tukar lah. Okay, jom kita tengok. Jadi lah ni kita duduk di berangi. Depan tu cabai 3 berangi. Jadi kita adanya sebelah kanan ni. Kita masuk traffic light, kita ambil kanan ni. Dia jalan ni kita ambil kanan dia. Kalau straight itu straight, kalau kiri lah, maksudnya kalau kiri straight, dia akan pergi black bag. Kanan ni pula cabai pak. Kalau kita masuk tengah, ya Allah nak pak tak boleh U-turn sini kak. Kalau ada tadi ada orang tengah tadi tu, itu ikut padan besu ada apa tu, bunuk sari burung. Itulah bunuk sari burung street tu akan jumpa budak teh bunuk sari burung. Okay. Sebelah kanan ni pula ni Tok Pizza. Tok Pizza ni kedai pizza lah, western. Pizza dan juga western. Sebelah kanan ni pula pusat belajar memandu, tempat buat leseng. Sebelah kanan kita ni pula Bernas. Kedai mandi dah. Kedai mandi Bernas. Okey, ni orang panggil ke apa sini? Sini kapung. Saat ni bosak ni berangin dah. Cabai tu berangin. Sini padan besu. Benda kerian. Sini nama dia Bendang Kerian. Tu sebelah tu ada klinik sehatan. Klinik desa. Benda kerian dah. Kedai dia ni depan je lagi sikit je. Sini tak tahu, tak pastilah kedai dia tu duduk dalam kampung Kuk Kuk Seraya ataupun kampung-kampung, wallahualam. Tengoklah sendiri. Ni lah sendiri. Kalau demo ke sini kak, demo kenal lah kampung-kampung sini. Kalau demo kenal kak, demo komen. Tak ada komen kampung-kampung sini. Pasir untuk dijual. Pasir ke apa tu? Pasir dia pakai tanah deh. Kalau kita nak tani keladi ni kena guna tanah. Kalau kolor pula, lagi-lagi hok molek je. Kalau kolor ni guna seluk. Dalam benda teruk lah. Sebab tu lah ada adik adik siya dia tani kolor dalam benda teruk. Dia tak buat padi, dia tani keladi. Okay ni, okay, standby kita boleh pergi sekenar kedai dia di sebelah kiri. Kedai dia sebelah kiri, okay, boleh nampak tu ada kereta putih tu. Ada kereta ke apa tu, Golo ke apa dia tu. Toyota tu, Toyota ke apa dah, tak ingat nama dah. Inilah kedai dia. Ijak Auto ke apa ni, Ijak Auto Garage. Kalau bagi turbo boleh pergi ya. Pemain kita ni, pemain terbaik kita. Okay, kita sahabat dah. Amp
hampa tak sini nak review, hampa malu. Jadi setakat ni saja. Lainlah kalau hampa follower beribu dah, barulah ada semangat. Ni ni lah kalau dia nak baiki kereta kat, saya recommend mari sini. InsyaAllah harga pun berpatut teh deh hijau puas hati. Ramah sebab hampa pun saing juga recommend sini. Suruh mari sini deh. Jadi memang terbaik. Hampa baiki sini boleh kata beribu dah sejuk daripada kereta hampa pertama kedua semua baik ke sini. Nak beli kereta ni memang tanya dia. Nak ambil FD sebenarnya tapi dia tak show ke ambil FD. So paling lapis dia sekarang ambil 2.0. 2.0 mahal lah. Ada modal boh. 1 hour later. Alhamdulillah hari ni kita siap ada. Saya beli kereta dah. Tengok tu hari ni hari bulan 1. Tukar di mileage berapa tu? 159,000. Net ceng 747 km. Okey, setakat ni saja. Jadi hok mana pakai kereta tu, pastikan jagalah minyak interes sebelum kereta kita berguna. Assalamualaikum.